Tender untuk 18 buah pesawat FLIT LCA bagi TUDM itu yang dianggar bakal menelan belanja Rp4 billion dan dijangka dilaksanakan pada rancangan Malaysia ke-12, tahun 2021 sampai tahun 2025. Panglima Angkatan Tentera, PAT, Jen Tan Sri Afendi Buang telah pun mengumumkan bahwa sebanyak 8 buah syarikat antarabangsa menyertai tender 18 buah pesawat Fighter Lead-in Trainer, Light Combat Aircraft. FLIT LCA, Tentera Udara di Raja Malaysia, TUDM, yang dianggarkan bernilai sehingga Rp4 billion. Antara syarikat-syarikat yang menunjukkan minat terhadap tender bernilai berbilion ringgit itu adalah Pakistan Aeronautical Complex, PAC, dan Chengdu Aircraft Corporation, CAC. Daripada untuk pesawat JF-17, Thunder, Hongdu Aviation Industry Group, Haik, untuk pesawat Hongdu L-15B dan Leonardo untuk pesawat Air Machi M346. Syarikat-syarikat lain termasuk Irkut Corporation untuk pesawat Yak-130 dan Boeing untuk pesawat T-7 Red Hawk, Korea Aerospace Industries, KAI, pesawat FA-50 serta Hindustan Aeronautics Limited, HAL, yang menawarkan pesawat Tejas. Terdapat juga laporan mengatakan syarikat pembuat pesawat daripada Republik Czech yaitu Aerovodokody Aerospace menawarkan pesawat L-39 Albatros untuk tender TUDM. Bagaimanapun menurut penganalisis pertahanan, persaingan tender TUDM itu sebenarnya mungkin di antara pesawat FA-50 daripada KAI dengan pesawat keluaran Tejas. Keluaran HAL disebabkan beberapa faktor yang mungkin menyebabkan TUDM cenderung kepada kedua-dua syarikat pembuatan pesawat ini. Apakah faktor-faktor itu? Faktor-faktor itu adalah melibatkan penggunaan engine, di mana kedua-dua pesawat FA-50 dan Tejas menggunakan engine General Electric F404 yang dikeluarkan oleh syarikat GE Aviation, sebagaimana yang digunakan oleh pesawat-pesawat FA-18D Hornet yang digunakan oleh TUDM. Daripada segi itu, faktor commonality daripada segi penyelenggaran dan bekalan alat ganti mungkin memberikan kelebihan kepada kedua-dua pesawat itu dalam persaingan FLIT LCA TUDM itu. India adalah di antara negara pengimpor minyak kelapa sawit terbesar Malaysia. Bagaimanapun, satu faktor yang mungkin merencatkan persaingan pesawat Tejas membabitkan penggunaan alatan keluaran syarikat-syarikat pertahanan Israel di dalam pesawat itu. Pesawat Tejas menggunakan ELM-2052, Active Electronically Scan Array, AESA, radar, yang dibangunkan oleh anak syarikat Israel Aerospace Industries, IAI, yaitu ELTA. Selain itu, pesawat keluaran HAL itu juga menggunakan sistem peperangan elektronik, Electronic Warfare, yang dibangunkan oleh ELTA. Malaysia dan TUDM sudah semestinya tidak akan menerima sebarang penggunaan alatan pertahanan syarikat Israel, disebabkan dasar kita yang tidak mengiktiraf kewujudan negara Israel itu. Bagaimanapun, alatan-alatan syarikat Israel yang melengkapi pesawat Tejas itu boleh digantikan dengan alatan keluaran syarikat lain seperti daripada Eropa dan lain, sebagaimana yang kita lihat dalam pesawat Sukhoi Su-30 MKM. Faktor penggunaan alatan Israel pada pesawat Tejas keluaran HAL itu mungkin memberikan kelebihan kepada pesawat FA-50, yang turut menggunakan engine General Electric F404. Syarikat Korea Aerospace Industries, KAI, tidak mempunyai masalah untuk memenuhi syarat ditetapkan oleh kerajaan Malaysia yang menghendaki pembayaran untuk pembelian 18 buah pesawat Fighter Lead-in Aircraft, Light Combat Aircraft, FLIT LCA, dilakukan menggunakan kelapa sawit atau produk-produknya yang lain. Korea Aerospace Industries, KAI, tidak ada masalah untuk memenuhi syarat yang ditetapkan oleh kerajaan itu, kata Ketua Pegawai Keuangan Kemalak Systems Esden Betmejar, B. Iswandi Mosarif kepada Defense Security Asia. Kemalak Systems merupakan rakan tempatan bagi Korea Aerospace Industries. Syarikat Aeroangkasa dan Pertahanan Korea Selatan itu mengetengahkan pesawat FA-50 Block 20 dalam persaingan tender Kementerian Pertahanan untuk pesawat-pesawat FLIT LCA itu. Satu lagi plus faktor pesawat FA-50 adalah ia turut digunakan oleh Tentera Udara Thailand, Filipina dan Indonesia. Tetapi juga boleh menjadi negatif faktor karena dikatakan TUDM tidak berminat dengan pesawat-pesawat yang turut digunakan oleh negara jiran. Apa yang mungkin menjadi penghalang pesawat FA-50 keluaran syarikat KAI dalam persaingan FLIT LCA adalah harganya yang dikatakan agak mahal. Mengenai satu lagi pesawat yang dikatakan pesaing yaitu JF-17 keluaran PAC-CAC daripada Pakistan dan China. Pesawat itu menggunakan engine keluaran syarikat Klimov yang turut digunakan oleh pesawat MiG-29 TUDM. Mungkin faktor penyelenggaran engine bakal merencatkan persaingan pesawat keluaran syarikat China dan Pakistan itu.
tidak mahu pisang berbuah dua kali. Selain itu, kesan daripada insiden pencerobohan 16 buah pesawat China terhadap Zon Maritim Malaysia, ZMM, pada tanggal 31 Mei lepas, Malaysia dan TUDM mungkin hilang selera untuk mendapatkan peralatan pertahanan daripada China. Cukupkah dengan 4 buah kapal LMS, yang juga dilaporkan, berhadapan dengan masalah, sebagaimana yang dilaporkan oleh majalah pertahanan antarabangsa, Janes pada tanggal 22 Oktober tahun lepas?